Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini matahari cantik, jadi saya buat video saya ni di luar rumah. Tapi sorry lah, mungkin pada masa ke semasa bising sikit oleh kerana boleh dengar ni bunyi trafik. Hari ini saya nak buat video tentang politik Islam, Islamic politics. Saya dah banyak video saya buat tentang falsafah politik, political philosophy. Dan saya cerita tentang politik ni ialah untuk berkuasa, bukan untuk perjuangan. Perjuangan tu hanya penting selepas kita berkuasa. Sebelum berkuasa tu, kita ialah boleh ceritalah tentang perjuangan, buat janji-janji kalau kita berkuasa kita buat ni dan itu. Tapi perjuangan hanya boleh dilaksanakan atau bermula sekiranya kita terlebih dahulu berkuasa. So politics is about power, attaining power, achieving power untuk nak mendapat kuasa. Dan di dalam falsafah politik tu, kita kena terima bahawasanya the end justifies the means. Matlamat menghalalkan cara. Ni orang kata kita nak main politik Islam, politik halal. Apa dia politik halal? Saya tak faham maksud politik halal. Boleh beri contoh ke tidak? Politik is politik. Haram halal tak timbul dalam isu politik. There's only one type of politik. Politik untuk berkuasa. Dan saya juga bercerita bahawasanya di dalam politik kita kena terima hakikat tidak ada permanent friend atau permanent enemy, tidak ada musuh selama-lamanya ataupun kawan selama-lamanya, dan musuh kepada musuh boleh jadi kawan kita. Ini bergantung kepada sekiranya kita ada common ground, maknanya musuh kepada musuh kita dan kita ni ada matlamat yang sama. Maka kita bergabung, kita berpakat dan kita menentang musuh satu lagi. Soalan dia apabila musuh satu lagi itu sudah jatuh, kita bermusuh semula dengan kawan baru, itu lain ceritalah. Macam sekarang ni berlaku, tengok. PAS dengan gerakan ni dah dua hari ni dah bertekak ni. Gerakan kata kalau PAS ni menekan sangat, gerakan boleh keluar. PAS jawab hari ni, kalau gerakan nak keluar, boleh keluar. So, iyalah. Dulu musuh. Dulu gerakan dengan PAS ni dulu musuh masa gerakan duduk dalam Barisan Nasional. Lepas tu berkawan. Sekarang ni bergaduh pula. Sama dengan nampaknya UMNO dengan DAP. DAP duduk dalam Pakatan Harapan, tapi UMNO beritahu DAP jangan datang ke Nenggeri. Tak perlu sebab pengundi sini Melayu, tak ada Cina. So kita tengok dulu musuh gila-gila macam nak bunuh. Lepas tu berkawan. Lepas tu musuh semula. It's normal lah di dalam politik. So itu yang saya duduk bercakap selama ni lah beberapa kali dalam video. Tapi ramai tak setuju. Kalau kita masuk media sosial, terutama sekali TikTok. Live TikTok tiap-tiap hari. Dia orang berjam-jam, kadang-kadang 8 jam, 10 jam, 12 jam duduk dalam TikTok. Hari-hari. Tak tahu dia orang ni tak ada kerja lain kot. Anyway, dia orang bercerita kita tak boleh terima politik sistem Barat, politik sistem Yahudi, politik sistem kafir, kita tak boleh terima. Kita hanya boleh terima politik Islam. What is politik Islam? Cuba beri contoh macam mana rupa bentuk politik Islam tersebut. Beritahu. Sebab saya duduk belajar falsafah politik, political philosophy, masa di University Oxford tu, tak ada dia orang duk cerita pasal dia politik is politik. Tak ada politik Islam, politik kafir, politik Yahudi lah, politik Barat, politik Timur, politik Timur Tengah, tak ada. So dia kata, oh Oxford tak boleh ikut. Sebab Oxford ni, dia punya matlamat ni,
nak merosakkan Islam, nak menghancurkan Islam pula. So Oxford ni is the enemy of Islam ke sekarang? Cambridge sama ke? So yang orang Melayu banyak mari ke England ni, belajar di University England ni buat apa? Kalau University England ni musuh Islam dan matlamat nak menghancurkan Islam. Tak faham sikap dia orang, mentality dia orang ni. So I kata, okay, what is politik Islam? Cerita sikit. Give me example. Contoh. Reka bentuk politik Islam. Oh, dia kata macam di Madinah dulu, zaman Nabi. Madinah zaman Nabi dulu, dia punya sistem ialah sistem khalifah. Tidak ada pilihan raya. Tidak ada human right. Tidak ada civil liberties. Tidak ada freedom of choice, freedom of speech. Dia sistem tu draconian, autocratic system. Di mana kerajaan menentukan apa awak boleh buat, apa awak tak boleh buat, dan kalau awak melanggar peraturan, awak dibunuh. Dia tidak ada akta hasutan, sedition act, tak ada. Dia cuma ada hukum bunuh. Dan kalau awak memerontak, menentang kerajaan, awak dibunuh. Itu ke sistem yang orang Melayu nak di Malaysia ni? Autocratic system, draconian system, tak ada pilihan raya. Rakyat tidak ada kuasa menentukan kerajaan. Rakyat tidak ada kuasa memilih Perdana Menteri. Dan kalau rakyat menentang Perdana Menteri, menentang kerajaan, orang tersebut boleh dihukum bunuh. Itu ke maksud awak, awak nak sistem Medina zaman Nabi? So, orang Melayu ni faham tidak apa yang mereka berhujah ni? Oh, dia kata kita kena tengok masa zaman gemilang, Ottoman Empire. Empire Ottoman tu is the golden age of Islam. Ottoman Empire, the golden age of Islam, bukan sistem demokratik. Dia sistem imperialism, sistem kolonialism, sistem penjajah. Ottoman tu, the Ottoman Empire tak beza dengan British Empire. British pun imperialist. British juga kolonialist. British juga menakluk negara-negara lain. Dan imperialist atau kolonialist tak kisahlah. Yang beragama Kristian ke, beragama Islam ke, British Empire ke, Ottoman Empire ke, tak kisah mana satu, matlamat mereka sama. Islam ke, kafir ke, no difference. Matlamat dia sama. Matlamat dia ialah untuk menakluk negara lain dan merampas atau mencuri kekayaan negara tersebut. Ottoman Empire kaya raya. Sebab apa? Sebab mereka menakluk negara lain, mereka rampas ataupun curi harta dan kekayaan negara tersebut dan bawa balik ke Istanbul. Sebab tu Turki hari ini, yang dulu Ottoman Empire atau Istanbul ni, kaya raya, bangunan besar, bangunan mewah, bangunan cantik, dibina dari duit yang diambil dari negara lain. Mereka impos cukai kepada negara-negara yang mereka takluk. Kalau misalan mereka menakluk negara bukan Islam dan rakyat negara tersebut tak mau masuk Islam, mana mereka ni Yahudi, Kristian, Zoroastrian atau apa saja agama bukan Islam, mereka boleh kekal dalam agama asal mereka. Mereka tak perlu masuk Islam tapi kena bayar cukai. Jadi Ottoman Empire bukan nak sangat, maknanya rakyat negara tersebut masuk Islam. Mereka lebih suka rakyat negara tersebut tidak masuk Islam tapi bayar cukai. Sebab Empire Ottoman memerlu duit. Dan duit tu tidak diguna untuk membangun negara yang mereka takluk. Mereka bawa balik duit tu untuk membangun negara mereka sendiri, Turki. Semasa tu dipanggil Ottoman.
dan negara yang ditakluk dan dicukai, dan di mana kekayaan negara itu diambil, tidak ada pembangunan, rakyat negara miskin. The citizens of the colonized countries remain poor, whereas the imperialists become richer and richer from the wealth of the colonized countries. That is imperialism, colonization. Baik British, baik Ottoman, sama. Jadi adakah kita bermaksud kita nak kembali kepada zaman imperialism, zaman colonialism, zaman di mana negara kuat menakluk negara lemah dan mencuri semua harta negara tersebut, tidak mengguna kekayaan untuk membangun negara itu, tapi bawa balik ke negara mereka dan mengguna untuk membangun. Sebab tu kita tengok England ni, kaya raya, maju. Yelah, sekarang taklah. Kalau 200 tahun dulu, 300 tahun dulu, England was one of the greatest empires in the world, one of the richest empires in the world. Sebab apa? Sebelum British masuk ke India, India negara yang terkaya. India was one of the richest countries before British. Apabila India bertukar jadi British India, habis harta India dirompak, dia bawa balik ke England. England kaya, tapi orang India tidak kaya. Orang India miskin. Sampai hari ini, ramai orang India miskin sebab kekayaan India tu telah dicuri, telah dirampas oleh penjajah British. That is imperialism, colonialism. Di mana yang kuat menakluk yang lemah dan mencuri harta negara yang tak boleh lawan balik. By Ottoman is the same thing. So bila kita kata, oh, kita nak kembali ke politik Islam, kita nak mengadakan semula empire Islam macam dululah masa zaman Ottoman. Okey. So bermaknanya kita kena terima colonialism, kita kena terima imperialism, iaitu kita dijajah oleh kuasa asing dan kita ni tidak akan diberi kuasa untuk memilih kerajaan. Tidak ada pilihan raya. There's no election. Kita tak boleh nak pilih kerajaan, tak boleh nak pilih pemimpin. Penjajah akan menentukan siapa yang akan memerintah negara kita. It's not our choice. Sekarang ni kita kata kita nak demokrasi, kita nak ada pilihan raya, kita nak ada civil liberties, kita nak ada human rights, kita nak ada freedom of expression, freedom of speech, freedom of assembly. Itu semua tidak wujud di dalam satu negara yang dikolonize oleh kuasa imperialis. So, itu ke maksud yang kita nak kembali ke zaman gemilang Ottoman? Seorang Melayu ni banyak bercakap ikut semangat, ikut emosi, ikut sentimen. Tapi mereka yang sebenar tak faham apa yang mereka cakap. Mereka minta sesuatu yang merosakkan negara kita. Kita nak satu sistem yang tidak akan majukan negara kita. Dan kita kata itu adalah sistem Islam. Itu bukan sistem Islam. The Ottoman Empire was not Islamic system. The Ottoman Empire was imperialist system. Imperialism, bukan Islamicism. Dan Ottoman tidak paksa kita masuk Islam. Dia cuma nak takluk negara kita dan cukai kita. Dan kalau kita tak masuk Islam, dia boleh cukai kita lebih banyak lagi. Itu the reality of the so-called politik Islam yang dilaungkan oleh ramai orang Melayu yang tak sebenar, yang tak faham sebenarnya apa dia politik. Dan memberi dua cabang, politik Islam, politik kafir. No, dia tidak ada politik Islam, politik kafir. Hanya ada politik. Politik Islam ni yang dikatakan orang Melayu nak ni is a fallacy. Dongeng. Tidak wujud.
does not exist. Dan kalaulah kita belajar sejarah dari zaman Ottoman, zaman British, dari Belanda, Portugis, Spanish, banyak negara-negara masa tu kolonialis atau imperialis, dan negara-negara yang mereka takluk baik di Timur Tengah, di Afrika, di Latin America, semua miskin, semua menderita. Tapi the colonialists become rich and their countries become even richer. Dia orang boleh katakan sedut darah rakyat di dalam negara yang mereka menakluk. Itu yang sebenarnya apa berlaku. So saya ingat ni orang Melayu ni banyak sangat emosi, banyak sangat sentimen, banyak sangat bercerita tentang perkara yang dia orang tidak betul-betul kaji sejarah. Itu sajalah saya nak cakap tentang politik Islam hari ini. Satu dongeng, satu fallacy. Dan orang Melayu ni masih banyak angan-angan untuk kembali ke zaman Ottoman, untuk kembali ke zaman Nabi semasa Madinah dulu. I think the Malays need to have a wake up call to understand the reality of the modern world, the reality of politics. Dan bila mereka bercakap tanpa mengetahui, bercakap dengan kejahilan, inilah yang kita dapat. Hujah-hujah dari orang Melayu yang tidak menasabah dan tidak logik. Assalamualaikum. Salam sejahtera.